Yeah, cross pertengah. Jalan. Tak lecok tengah. Jalan. Ini tak ikal pun tengah. Jalan. Ini tak ikal yang. Jalan. Ini tu saya minta pilih lah. Jalan. Minta tengah. Eh, nak tahu dah untuknya tak ingin cakap. Dan. Tak tahu main tu nak jalan. Hijau, heta, lomai tu ni. Ini perjalanan yang lomai tu. Don't call me.